Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia taufik hidayahnya telah diperkenankan kita berada dalam rumah Allah. Jangan lupa kita punya i'tikaf. Nawaitu sunnatul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi taala. Sahaja aku niat i'tikaf dalam masjid ini kerana Allah. Alhamdulillah para jemaah sekalian, kita kembali dalam pelajaran kita dalam kitab yang bernama Kurnia Rabbani Limpahan Rahmani yang telah disusun oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz dalam ceramah-ceramahnya dan yang telah diterjemahkan oleh Yang Mulia Almarhum Syekh Ahmad Semih. Semoga Allah merahmati akan guru kita Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani dan memfahamkan ilmu kepada kita, dan semoga Allah merahmati tuan penterjemah kita Almarhum Syekh Ahmad Semih. Semoga Allah Ta'ala berkatkan akan kerja dan usaha terjemahan ini, dan semoga ilmu yang akan kita bicarakan manfaat untuk kita dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, pada pelajaran kita yang lepas kita telah membicarakan dalam majlis yang ke-15. Ya, majlis yang ke-15 di muka surat yang 148. Kita telah mengatakan di dalam majlis yang ke-15 itu bagaimana Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani membicarakan tentang kehidupan kita ini hanya sebagai orang yang melalui jalan. Dan bila orang yang melalui jalan, dia tidaklah membawa barang yang banyak, melainkan keperluan yang diperlukan sahaja. Dan dia akan membawa semua keperluan atau lebihan-lebihan itu untuk dibawa kepada destinasi yang dia akan tuju. Ibarat katalah, kalau kita dalam perjalanan nak pergi ke Mekah, kita tidaklah bawa barang berat-berat dalam perjalanan kita, sebab perjalanan kita jauh dan barang-barang kita berat, sudah tentu akan menyusahkan kita. Tapi semua wang ringgit yang kita perlukan belanja untuk di Mekah tu, kita dah hantar ke sana dah. Kenapa? Kerana sanalah nanti kita akan menggunakan keperluan kita. Begitulah kita pun perjalanan kita hari ini, perjalanan menuju ke akhirat. Tidak ada sesiapa yang kekal di dunia ini. Semua ibu bapa, datuk nenek kita, guru-guru kita, semua orang-orang yang dahulu, semua dah balik kepada Allah Ta'ala. Demikianlah kita pun akan balik kepada Allah Ta'ala. Dunia ni hanya sekejap sementara saja. Jadi apa yang kita perlu kat dunia, keperluan itulah yang hanya kita ambil, dan yang lebihnya kita kembalikan untuk persiapan kita di yaumul akhirat. Itulah dia para jemaah sekalian yang telah dipesan oleh tuan guru kita Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz dalam pelajaran kita lepas. Dan pada malam ini kita menyambung di muka surat 149. Berkata Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz, semoga Allah memanfaatkan ilmunya kepada kita dan merahmati rohnya. Kembalilah kepada Allah selalu. Selalulah kita kena kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah selalu ni bukan maknanya kita mati terus, tidak. Tapi maknanya di sini rujuk kita kepada Allah. Hati kita tu kembali kepada Allah. Jiwa kita tu kembali kepada Allah. Bukan sekali, bukan dua kali. Setiap waktu dan saat, selalu. Setiap pagi, setiap petang, setiap malam. Hati kita sentiasa merujuk kepada Allah, sentiasa insaf, sentiasa mengenang akan kembali kita kepada Allah. Inilah yang pesanan tuan guru kita Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Kembalilah kepada Allah selalu. Wahai gulam, wahai budak, kembalilah dengan hatimu kepada Allah Azza wa Jal. Kerana orang yang bertaubat kepada Allah itu ialah orang yang kembali kepada Allah. Subhanallah tuan-tuan. Jadi bila kita menamakan diri kita ni orang yang bertaubat, dan sememangnya kita sentiasa bertaubat pada Allah, kerana memang disuruh kita bertaubat. Rasulullah SAW sendiri pun bertaubat dan beristighfar memohon ampun kepada Allah setiap hari tak kurang pada 100 kali. Wallahi inni la astaghfirullah kulla yaumin mi'ata marrah. Demi Allah, sesungguhnya aku beristighfar mohon ampun daripada Allah sekurang-kurangnya iaitu 100 kali. Kalau itu baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang maksum, yang terpelihara daripada dosa, yang tak ada satu pun dosa dan makruh pun tak ada, beristighfar mohon ampun kepada Allah 100 kali, kita 1000 kali pun tak cukup. Jadi sentiasalah lidah kita membasahi dengan kita beristighfar, bertaubat dan rujuk dan kembali pada Allah. Orang yang namanya taubat, taib ilallah,
Dia arti perkataan taubat itu ialah kembali kepada Allah. Itu makna arti terjemahan dari segi bahasa. At-taib ilallah, iaitu orang yang bertaubat kepada Allah, orang yang kembali kepada Allah. Jadi apabila kita namanya orang yang bertaubat, bukan hanya kat lidah saja astagfirullah, astagfirullah. Bukan hanya kerana kita berdosa kerana baru kita bertaubat, tapi kita disuruh hati kita, rohani kita, jiwa kita bawa bersama untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa anibu ila rabbikum, yang artinya wa anibu itu ialah dan kembalilah kamu kepada Tuhan kamu. Kembalilah kamu kepada Tuhan kamu. Siapa yang suruh ni? Allah yang suruh. Ini kalam Allah, ini ayat Quran. Jadi Allah berbicara kepada kita, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu. Kalau orang yang menterjemahkan terjemahan hurufiah, maknanya mengikut bahasa sahaja, iaitu mengikut huruf saja, maka dia akan kata bertaubatlah kamu kepada Tuhan kamu. Tetapi perkataan anibu itu lebih daripada taubat. Perkataan itu ialah makna kembali kamu dengan jiwa raga kamu, dengan harta benda kamu, dengan segala yang kamu miliki, segala-galanya. Kembalilah kamu kepada Tuhan kamu. Inilah dia taubat orang-orang arifin yang makrifat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bukan hanya lidah kita istighfar saja, tapi jiwa kita pun kita bawa kepada Allah Taala. Yani, yang maksudnya anibu ila rabbikum, kamu kembali kepada Tuhan kamu dan serahkan semua apa yang ada pada kamu kepadanya. Jadi serahkan segala-galanya yang kita miliki, maupun harta kita, kedudukan kita, nama kita, pangkat kita, nyawa kita, jiwa raga kita, serahkan kepada Allah. Serahkan jiwa kamu kepadanya dan letakkannya di bawah qada dan takdirnya, perintah dan larangannya, dan perbolak-balikannya. Makna serah pada Allah 100% komplit. Makna tak ada lagi hak kita, semuanya hak Allah Ta'ala. Kita tak ada lagi tindak tanduk kita melainkan dengan kehendak Allah Ta'ala. Bagaimana? Iaitu kalau sekiranya kita dalam bekerja, mencari rezeki, bukan kerana kita cari untuk diri kita, tapi kerana mengikut perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitu pula kita beramal, bukan hanya kerana beramal tu kerana supaya orang melihat kita beramal, tapi semuanya kerana Allah Ta'ala. Serah semua kepada Allah. Allah Ta'ala takdirkan kita baik, Allah takdirkan kita buruk, semuanya kita terima dan kita reda kerana kita telah menyerahkan diri kita pada Allah. Subhanallah tuan dia. Walaupun ayatnya pendek, tetapi dia mempunyai inti kepatinya cukup mendalam. Letakkanlah hati kamu di bawah kuasa Allah tanpa lisan. Tanpa lisan tu apanya? Tanpa kita nak bicara kenapa, mengapa, kenapalah aku ni susah, kenapa. Jangan, letak serah pada Allah. No comment. No comment tu bukan kerana kita diam tu menggerutu kat dalam hati kita, tetapi no comment tu mana kita serah, redha dengan sepenuhnya kepada Allah Ta'ala. Tanpa tangan, tanpa kaki, tanpa mata, tanpa bagaimana dan kenapa, dan tanpa penentangan dan penyalahan, bahkan dengan persetujuan dan kepercayaan. Subhanallah. Apa makna tanpa tangan, tanpa mata, tanpa kaki? Makna di sini bila kita mengatakan kita menyerah pada Allah Ta'ala, kita serah bulat-bulat diri kita. Tak ada apa daya dan daripada diri kita. Walaupun kita ada tangan, ada kaki, ada mata, semua tak ada daya dan upaya. Kita serah kepada Allah Ta'ala. Apa makna di sini? Inilah artinya bulat hati kita kepada Allah Ta'ala. Walaupun kita tahu ini adalah merupakan kesusahan, ini adalah penyakit, ini adalah kesempitan hidup, tapi kita tahu ini semua adalah kehendak Allah. Tapi Ustaz, kalau macam itu tak payah ke kita bekerja? Tak payah kita berusaha? Kerja, usaha itu dari segi syariat. Selalu kita dah sebutkan, perjalanan syariat berjalan terus. Tapi hati jiwa raga kita serah pada Allah. Ya Allah, ini kehendak Engkau, aku redha. Ini penyakit Kau yang beri, aku terima. Ini kesusahan yang Kau telah letak pada aku terima ya Allah. Tanpa ada sikit pun kenapa, mengapa, tak ada persoalan. Subhanallah tuan-tuan.
Jadi itulah baru namanya orang yang benar-benar kembali kepada Allah. Itulah yang namanya orang yang benar-benar, yaitu taubat kepada Allah. Tapi sekali lagi saya katakan, bukan arti kata yang demikian itu kita meninggalkan syariat kita. Sebab kita di dalam agama kita ada syariat dan ada hakikat. Syariat berjalan mengikut dasar hukum zahir kita. Hakikat ialah apa yang dalam hati rohani kita. Jadi bila kita astaghfirullahalazim, bukan hanya kat lidah, tapi hati kita serah bulat-bulat pada Allah. Terima dan reda segala apa yang Allah tentukan pada kita. Dalam zahir kita nak berubat, pergilah berubat. Dalam zahir kita nak bekerja, pergilah bekerja. Tapi hakikat hati kita semuanya penyerahan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Katakanlah benar perkara itu, benar takdir itu, benar ketentuan yang lalu. Jadi arti kata yang lain, Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani kata Selasirul Aziz mengajar pada kita dan membimbing kita. Kalaulah sekira apa pun berlaku pada diri kita, benar ini kehendak Allah, benar ini ketentuan Allah, benar inilah Allah Ta'ala yang telah peruntukkan untukku, yang telah Allah takdirkan untukku. Jadi kalau kita melihat segala sesuatu itu daripada Allah, ada tak kita rasa nak marah? Ada tak kita rasa nak benci lah, tak suka lah? Kenapa? Inilah susah orang ni buat kita macam ni. Kau lupa ke tak berlaku kalau perkara itu tak diizinkan oleh Allah? Dengan izin Allah baru berlaku orang tu mengata kamu. Dengan izin Allah baru berlaku orang tu menulis dalam Facebooknya mengutuk kamu. Dengan izin Allah orang ini mengata kamu di belakang kamu dengan fitnah-fitnah. Semuanya dengan izin Allah. Habis kalau dah izin Allah, apa nak kita kata? Benarlah ini ketentuan Allah, benarlah ini keputusan Allah, benarlah ini yang Allah Ta'ala nak berikan pada kita. Dan itu pun banyak hikmah yang kita telah pelajari dahulu. Allah Ta'ala memang sengaja melakukan perkara-perkara yang nak membawa hati kita supaya ingat pada Allah, supaya hati kita rujuk kepada Allah. Aku dah banyak silap ni, aku dah banyak salah, sebab tu Allah tegur pada aku ni. Allah Ta'ala jadikan orang-orang tu untuk supaya mengata aku, supaya aku ingat, aku hisap aku punya perbuatan ni pun dah bukan betul semua. Tapi ustaz, saya tak buat macam tu, dia kata saya betul, dia buat fitnah. Itu pun satu cubaan Allah Ta'ala kepada kita, nak melihat sejauh mana hati kita dengan Allah Ta'ala. Kadang-kadang kita marah balik pada orang itu, padahal kita tak lihat yang Allah Ta'ala yang meletakkan perkara itu. Nak lihat sejauh mana iman kita terhadap Allah Ta'ala. Kalau kita lalu tepi jalan, anjing menggonggong, kita marah pada anjing tu makin lagi menggonggong pada kita. Buat apa nak marah pada anjing tu? Pergi panggil tuan dia, cik, ini anjing ni bawa pergi tepi lah. Dia pun panggil anjing, pergi. Dia anjing pun pergi. Begitulah kita dalam hidup dunia ini. Orang-orang yang menyusahkan kita dan yang mengata kita, yang menghantam kita, atau perkara-perkara yang menyakitkan hati kita, jangan kita marahi mereka. Kita lihat itu datang Allah yang nak menunjukkan kepada kita, nak sedarkan kita, memang kita ada kesilapan. Kalau kita lihat memang kita kesilapan tu tak ada, tapi ini fitnah, maka kita lihat pula itu sebagai cubaan Allah kepada kita. Apa kita nak buat? Kita nak serahkan diri kita kepada Allah. Benar ya Allah, ini semua kehendak Kau. Benar ya Allah, ini semua takdir Kau. Inilah ketentuan Kau. Aku redha ya Allah, ampunkanlah aku. Aku tahu kerana dosa-dosa aku, inilah akibatnya aku menerima hari ini. Jadi kita nampak diri kita, kesalahan kita, kelemahan kita. Kita tak nampak pada orang yang mengata kita. Ini sama seperti mana Rasulullah SAW sewaktu baginda dilontar batu sampai berdarah seluruh tubuh badannya. Apabila Nabi keluar pada bandar Taif, maka datang Jibril nak membawa malaikat untuk hancurkan bandar Taif, tapi Nabi tak mau. Tapi apa yang Nabi mengadu pada Allah? Ya Allah, aku mengadu kepadamu, kalaulah tidak aku bimbang akan kemurkaanmu, aku tak peduli apa mereka buat padaku. Apa yang Nabi bimbang? Bukan Nabi bimbang mereka buat lontar batu pada aku, tapi yang Nabi bimbang kemurkaan Allah. Jadi Nabi redha, Nabi tahu ini pun tes daripada Allah Ta'ala, dan Nabi terima. Bahkan Nabi tidak marah kepada mereka, bahkan Nabi doakan mereka. Apa dia? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah hidayah pada kaumku, kerana kaum aku tak tahu. Inilah dia tuan-tuan dan puan-puan, kita hidup pada hari ini.
Kita menghadapi bermacam-macam cobaan hidup kita, maupun daripada family kita, isteri kita, anak-anak kita, keluarga kita, biras kita, besan kita, mertua kita, keluarga kita, dan kita punya jiran kita, dan juga pekerja-pekerja yang kita bekerja bersama mereka. Macam-macam ada problem. Tapi kalau kita pandang satu saja, iaitu semua datang pada Allah, no problem. Aku reda, semua ni kehendak Allah. Memang aku pun dosa banyak, aku pun buat salah, Allah Ta'ala nak insafkan aku dosa banyak, Allah nak ringankan dosa aku. Alhamdulillah. Kalau orang yang beriman dengan faham apa yang disebutkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani ni, tak ada susah dalam hidup dunia. Tak ada komen, tak ada kata alamak, dia orang kata aku, dia orang buat fitnah. Tak ada. Kenapa? Sebab dia lihat semuanya datang dari Allah Ta'ala. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jika kamu seperti ini tidak syak lagi bahawa hati kamu kembali kepada Allah Ta'ala, melihat kepada Allah, tiada ingin bermesra lagi dengan apapun, malah merasa bosan kepada segala apapun dari bawah arasnya hingga ke bumi, anda akan lari dari semua makhluk, tetapi telanjang dan terputus dari segala yang muhdas, yakni segala yang bersifat baru. Jadi kalau betul-betul hati kita ni sudah istiqamah, sudah rujuk kepada Allah, sudah kembali kepada Allah, sudah tak ada lagi ragu-ragu, segala apa yang berlaku itu adalah dengan kehendak Allah, dan kita reda dengan kehendak Allah, dan kita setuju dengan apa yang Allah Ta'ala tetapkan untuk kita. Kalau kita dah dapat perasaan macam tu, hati kita ni sudah mesra dengan Allah, tak ada lagi mesra dengan manusia, tak ada lagi mesra dengan dunia, tak ada lagi mesra dengan kelazatan-kelazatan dunia yang sementara. Kita rasa hati kita mesra dengan Allah. Kalau boleh dengan dunia ini, dengan manusia-manusia ini, kita nak jauh diri daripada mereka. Kenapa? Kita nak bersama-sama dengan kekasih kita. Siapa? Iaitulah Allah SWT. Jadi di sini disebutkan telanjangkan diri kita daripada terputus dari segala muhdas dan segala yang baru. Maknanya kita berlepas diri dari sekalian yang baru itu. Apa yang baru? Segala sesuatu selain Allah semuanya baru, iaitu masih wallahi hadisun. Segala yang selain Allah semuanya baru. Hatta dunia ini, kemewahan, kecantikan, rumah, kehebatan, perhiasan, segalanya, tak ada apa pun hati kita. Tak ada pun tak apa. Kalau ada pun keperluan yang diperlukan sahaja. Tak adalah terkejar-kejar macam orang-orang lain. Nak terkejar-kejar dengan perhiasan itulah, barang itulah, dengan kenikmatan-kenikmatan inilah, rasa kagum dan hebat. Tak ada apa pun. Hati dia sudah tawar dengan kemanisan dunia, dan hati dia manis dengan Allah Ta'ala. Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, bukakanlah hati kami supaya kami senantiasa rujuk padamu, ya Allah. Jadikanlah hati kami, jiwa raga kami kembali padamu dengan sebenarnya, Allah. Kami tahu hati kami dalam kegelapan, kami tahu hati kami penuh dengan keduniaan, kami tahu diri kami banyak kelalaian, tapi kami mohon padamu, ya Allah, kerana Engkaulah yang berkuasa atas hati kami. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub wal absar, sarrif qulubana ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membalik-balikkan hati, balikkanlah hati kami supaya kami taat padamu. Wahai Tuhan yang menukarkan hati, maka tukarkanlah hati kami supaya rujuk padamu, ya Allah. Kami mohon padamu, kami tak ada daya dan upaya atas hati kami ni, ya Allah, tapi Engkaulah yang berkuasa atas hati kami. Engkaulah yang membolak-balikkan hati kami. Maka jadikanlah hati kami istiqamah di atas taat padamu, cinta padamu, mesra kepadamu, ya Allah. Lepaskanlah kami daripada belenggu dunia dan syaitan, ya Allah. Lepaskanlah kami daripada tipu daya hawa dan nafsu kami, ya Allah. Tolonglah kami, bantulah kami, ya Arhamar Rahimin, dengan barakah syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu sirrul aziz. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahu Akbar. Kita minta kepada Allah Ta'ala. Memang kata-kata Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani ini cukup dalam dan cukup tinggi, tapi itu bukan satu perkara yang mustahil. Kerana apabila Allah kehendaki, innama amruhu idza arada syai'an yaqula lahu kun fayakun.
Sesungguhnya urusan Allah itu apabila dia nak lakukan sesuatu hanya dikata kun, jadi, jadilah segalanya. Itu Allah Ta'ala punya urusan. Tapi kita bermunajat, kita buat pengakuan kelemahan diri kita kepada Allah, dan Allah suka dan sayang kepada orang yang selalu mengaku kelemahan dirinya dan selalu kembali kepada Allah, seperti mana Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. Orang kata seseorang itu tidak dapat memperbagus adabnya dengan tuan gurunya, melainkan sesudah dia berkhidmat kepadanya, kepada tuan gurunya, dan tahu al-ihwal tuan guru itu dengan Tuhan yang Azza wa Jal. Jadi di sini dikatakan, yaitu begini, seorang yang murid yang nak mengetahui bagaimana dia tu tahu adabnya bagus kepada guru atau tidak, ialah apabila dia berkhidmat kepada gurunya. Yang guru tu pun guru yang ahlul ma'rifah, guru yang sampai kepada Allah Ta'ala, sehingga apabila dia berkhidmat dengan guru dia, dia mendapatkan limpahan rohani kepada dirinya, sehingga dia dapat mengenal atau mengetahui bagaimana gurunya itu mendampingi, mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Ini memanglah zaman-zaman dulu pun ada, zaman sekarang pun ada, tapi tak mudah kita dapatkan guru-guru yang mursyid yang seperti itu. Namun demikian kita berdoa pada Allah. Kaum sufi ini telah menjadikan kepujian dan kecelaan itu umpama musim panas dan musim sejuk, atau umpama siang dan malam. Semua itu datangnya dari Allah Azza wa Jalla, sebab tiada siapa yang mampu membawanya selain Allah Azza wa Jalla sahaja. Subhanallah. Bagi orang ahli tasawuf, orang yang jalan menuju pada Allah, yang mengenal akan Allah Ta'ala, apa yang orang puji, apa yang orang cela, tak ada apa, biasalah. Kenapa? Semua tu datang pada Allah. Macam musim panas, siapa boleh tahan musim panas? Boleh tahankan, jangan datang musim panas. Tak ada siapa boleh tahankan. Kenapa? Itu Allah yang jadikan. Musim sejuk, siapa boleh tahankan? Jangan datang musim sejuk, sejuk tak tahan. Tak ada siapa boleh tahan. Kenapa? Sebab itu datang daripada Allah Ta'ala. Jadi maupun kita senang ataupun tak senang, suka ke tak suka ke, musim panas ke musim sejuk ke, itu tetap kita terima kerana kita tahu itu datang daripada Allah. Macam itulah ibarat kata orang cela kita, orang kata kita, dan demikian juga orang puji kita, melambung-lambung orang puji kita, tak ada apa. Kenapa? Semua itu datang daripada Allah. Allah yang punya, bukan kita punya. Apa nak kita rasa megah dengan kebaikan kita? Allah yang telah takdirkan untuk kita buat kebaikan. Apa yang nak kita risau dengan kecelaan orang pada kita? Sebab itu pun adalah datangnya daripada Allah. Yang kita perlu muhasabah diri kita, lihat diri kita. Jangan kita sangka kita dah cukup baik, dah bagus. Orang semua kata aku orang bagus. Jangan. Memang padan muka aku pun, aku ni orang jahat. Begitulah seorang wali Allah, iaitu seorang yang bernama Abdullah, iaitu Abdullah bin Mubarak Allah Ta'ala. Sedang dia tawaf keliling Kaabah, satu orang perempuan panggil, "Hai orang munafik." Hai orang yang riak. Maka kata Abdullah bin Mubarak pada perempuan tersebut, "Terima kasihlah engkau telah ingatkan nama aku yang sebenarnya." Dia tak marah, tapi dia berterima kasih. Kenapa? Perempuan ini mengingatkan nama dia benar. Apa nama dia benar? Orang yang riak. Masya Allah, wali Allah. Orang kata macam tu, dia boleh terima pula, terima kasih pula. Kita orang kata, kita komen sikit, kita dah pelenting, dah marah, dah mengamuk. Jangan. Kita lihat semua itu datang daripada Allah. Allah Ta'ala dah memuji kita, dan memang benar kita pun ada kesalahan, memang benar kita pun ada kelemahan. Kita bersifat tawaduk dan rujuk kepada Allah Ta'ala. Macam itulah kalau kita ada sifat macam ini, tak ada perselisihan. Apalagi dalam rumah tangga kita, dengan isteri kita, dengan suami kita. Kadang isteri kita terlepas kata kita, kadang suami kita terlepas kata kepada kita, kadang anak-anak derhaka kepada kita. Kita lihat semua tu adalah datang daripada Allah. Cuma dari segi syariat boleh kita laksanakan. Syariat itu apa? Mendidik anak, jangan kurang ajar, dan berbicara baik kepada isteri. Jangan kata macam tu pada aku. Ataupun sang isteri pun berkata pada suami, "Abang ni jangan sampai melampaui batas, mengata kita pula." Jadi itu syariat. Tapi dari segi hakikat hati kita,
itu semua datang daripada Allah Ta'ala. Kalau rumah tangga macam tu, aman damai, tak ada problem, tak ada mahkamah nak orang minta cerai, tak ada. Tapi sekarang mahkamah kena line up, queue number. Kenapa? Banyak sangat nak minta cerai. Itulah dia akibatnya. Kenapa? Tak ada sifat hati dia rujuk kepada Allah. Hati dia rujuk pada nafsu, hati dia rujuk kepada kebendaan, hati dia rujuk kepada perasaan. Ikut hati mati, ikut rasa binasa. Ikut Allah, insya-Allah selamat. Barulah betul kita berjalan. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Apabila hal ini telah menjadi hakikat pada diri mereka, mereka pun tiada lagi merasa senang dengan orang yang memuji atau menentang orang yang mengeji. Mereka tiada memperduli semua itu kerana telah keluar dari dalam hati mereka cinta kepada manusia atau membencinya. Jadi di sini pertama, dalam menjalani perjalanan hidup ini, apa yang telah dibentang oleh Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jalani, kita kena melatih diri kita. Melatih diri kita. Kalaulah timbul perasaan orang marah kita, maki aman kita, ingat ini semua datang daripada Allah. Allah nak cuba pada aku ni, aku pun banyak dosa. Ini kita latih diri kita. Bila isteri kita agak suara pada kita, kita ingat aku pun ada salah. Sebab itulah Allah Ta'ala jadikan isteri aku ni berlaku perkara yang tak baik pada aku. Kita ingat pada diri kita. Sebab tu setengah daripada alim-alim ulama mengatakan, kita ini manusia, setiap manusia ada bayangannya. Kalaulah barang itu tegak berdiri lurus, bayangnya pun lurus. Kalau barang yang tegak berdiri itu bengkok, maka bayangan dia pun bengkok. Jadi kalau sekiranya kita lihat pada diri kita, kitalah seperti satu barang, dan keluarga kita, isteri dan anak-anak adalah bayangan kita. Kenapa mereka bengkok? Kerana kita diri tak betul. Sebab kita bengkok, jadi sebab tu isteri pun bengkok, tak jujur dengan kita. Sebab tu anak-anak kita pun bengkok, tak taat kepada kita. Tapi ustaz, saya dah buat ibadat semua. Itu zahir kamu. Bagaimana hati kamu? Ikhlas ke tidak kepada Allah Ta'ala? Jadi kadang-kadang kita hanya lihat kesalahan orang, tapi kita tak lihat kesalahan diri kita. Allah Ta'ala jadikan apa yang berlaku keliling kita kerana diri kita begitulah dia. Kalau kita berdiri lurus, bayangan kita akan lurus, orang di keliling kita, anak isteri kita pun akan lurus seperti mana dikehendaki. Tapi bila jalan bengkok, bila diri kita bengkok, bengkoklah keluarga kita semua. Inilah dia tuan-tuan dan puan-puan. Sebab tu jangan kita mudah menyalahkan isteri, menyalahkan anak, menyalahkan orang tu bermasalah. Jangan. Kita tengok dan periksa diri kita. Akulah yang ada salah ni. Kalau kapalnya hanyut, kapalnya tenggelam, kita nak marah siapa? Kapten lah. Kapten yang jalan tak betul. Cuba kalau kapten memandu kapal itu dengan betul, sudah tentulah semua akan terselamat. Tapi bila kapten jalan tak betul, maka kapal pun akan hanyut dan akan binasa semua yang dalam kapal. Itulah ibarat kita tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi kita ni sebagai kapten, kita ni sebagai ketua. Kan Nabi dah sebut kullukum ra'in, semua kamu adalah pemimpin dan semua kamu akan disoal dengan apa yang dia telah diamanahkan untuk memimpin. Suami pemimpin pada isteri, seorang ayah pemimpin pada keluarganya, seorang isteri pemimpin pada rumah tangga suaminya, dan seorang raja pemimpin kepada rakyatnya. Semuanya akan dipertanggungjawabkan. Ya, begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi apabila kita menjalani praktis ini dengan penuh, kita letakkan kesabaran, melihat kepada Allah, lama-lama dia akan jadi hakikat kita. Berbeza latihan dengan hakikat. Apa makna hakikat? Hakikat sudah jadi sebati dalam diri kita. Apa yang berlaku pada diri kita? Dah, memanglah ini Allah yang punya. Apa yang Allah yang dipuji oleh manusia, ini Allah yang punya. Apabila dicela kepada kita, itu dah takdir Allah kepada kita. Dia terus, hati dia sudah kontak pada Allah terus. Pada mula-mula memang berat juga nak terima tu, tapi tak apa, lawan nafsu kita. Ini pada Allah, ini Allah Ta'ala nak ingatkan aku, ini aku ada buat silap. Lama-lama dah jadi hakikat kita, dah sebati dalam hati kita. Jadi kalau sudah sebati dalam hati kita, kita dah tak pedulikan lagi dah. Orang puji kita melambung-lambung, tak ada apa lah, itu bukan aku punya, Allah punya.
Sebab tu bila kita kata Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah, segala puji tu segala-galanya. Pujian manusia kepada kita tak, bukan kita punya, Allah punya. Kita semua hak Allah. Kenapa? Kenapa dia puji kita? Kita baik. Siapa yang jadikan kita baik? Kenapa dia puji kita? Kita pemurah. Siapa yang beri rezeki pada kita? Kenapa dia puji kita? Kerana apa? Kerana akhlak kita bagus pada dia. Siapa yang jadikan akhlak kita bagus? Semuanya Allah. Jadi apa yang ada pada kita? Jadi tak ada rasa megah. Wah, baguslah kau ni. Wah, baiklah kau ni. Pemurah kau ni. Tak ada. Allah punya. Itu dalam hati kita. Walaupun pada zahir kita kata terima kasihlah saya tak ada apa, tapi hati kita semuanya hak milik Allah. Jadi begitulah. Dan apabila orang mencela dia, tak ada rasa apa pun. Orang katalah, orang hinalah, tak ada rasa hati dia. Kenapa? Kerana dia tahu itu semua datang daripada Allah Ta'ala. Bahkan dia memeriksa dan muhasabah pada diri dia. Di sini disebutkan oleh Tuan Guru kita Syekh Abdul Qadir Jalani, kerana telah keluar dari dalam hati mereka cinta kepada manusia atau membencinya. Dari hati kita sudah keluar cinta pada manusia. Apa yang kita cinta siapa? Cinta kita hanya pada Allah. Tapi ustaz kita ni orang Islam, kena sayang kepada sekalian manusia, kena sayang pada semua orang yang beriman. Betul, sayang kita kepada mereka kerana sayang dan cinta kita kepada Allah. Kerana itulah perintah Allah. Jadi kerana kita cinta pada Allah, kita cinta kepada manusia, sayang pada manusia kerana Allah. Tak ada lagi cinta kita pada manusia kerana nakkan nama, nakkan kedudukan, nakkan pujian supaya kita disanjung. Tak ada lagi dah. Atau maaf kata kepada kita bos kita supaya dapat naik gaji, supaya dapat naik pangkat. Tak ada dah. Hati kita hanya pada Allah Ta'ala. Dan begitu pula, tak ada rasa benci kita pada manusia. Perkara benci ni tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, perkara yang tak disukai oleh agama. Benci dia tu, tak suka dia, benci jangan. Kita lihat yang kita benci siapa? Dia tu manusia. Siapa jadikan dia? Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala jadikan dia baik, baiklah dia. Kalau Allah Ta'ala jadikan dia jahat, jahatlah dia. Jadi pada zahirnya, wah dia tu jahatlah, dia tu kata kita. Pada zahir, hakikatnya begitulah kehendak Allah pada dia. Jadi kita tak ada perasaan benci, kita perasaan kesian kepada dia. Sebab tu dalam agama kita, kalau kita lihat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, walau macam mana orang kafir Mekah dah buat aniaya sehabis-habisnya, melontarkan batu, letakkan najis atas diri Nabi waktu Nabi sembahyang, memanggil Nabi Muhammad sesudah gila dan macam-macam. Tapi bila Nabi berkuasa di atas kota Mekah pada tahun 8 Hijrah, Nabi kumpulkan semua mereka depan Kaabah. Nabi tanya, apa yang kamu fikir aku nak buat? Mereka berkata, kau adalah saudara kami yang baik daripada keluarga kami yang baik. Nabi kata, pergilah kamu semua, aku bebaskan. Tak ada satu orang pun Nabi jentik pada dia, kau dulu maki aku, kau dulu kata. Tak ada. Nabi bebaskan semua sekali. Subhanallah. Kenapa tuan-tuan? Sebab Nabi tahu tidak ada benci dalam hati Nabi kepada mereka. Bahkan Nabi kalau boleh nak semua mereka tu masuk Islam. Itulah sebenarnya. Kalau dah Nabi benci orang kafir, macam mana Nabi nak dakwah orang kafir? Dan zaman Nabi tak ada orang Islam. Nabi seorang yang Islam. Bermula pada Nabi seorang, barulah Siti Khadijah, barulah Sayyidina Abu Bakar, barulah 1-2 sahabat, barulah makin tambah-tambah. Kalau Nabi jadi Nabi, terus Nabi benci orang semua kafir ni semua, penyembah berhala. Macam mana Nabi nak dakwah pada mereka? Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Tidak ada kebencian. Orang yang hati sudah sampai pada Allah, tidak ada rasa benci. Benci pada dia ni, benci tak ada. Hati dia, kesian orang ni, dia buat aku macam ni, kesian orang ni, kenapalah dia buat macam tu, kesian dia tak dapat hidayah. Nampak tuan-tuan? Sifat rasa rahmat, itulah ajaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Allah Ta'ala mengatakan apa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus kau yang Muhammad melainkan sebagai rahmat kepada alam semesta. Rahmat. Jadi rahmat itu apa? Kasih sayang kesian pada orang ramai. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jangan ada sifat rasa benci. Dalam Quran Allah Ta'ala tak sebut Allah benci. Kalau Allah Ta'ala suka, Allah kata yuhibbullah, Allah suka.
Innallaha yuhibbul tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta pada orang yang tawabin, yang sangat bertaubat dan suka mensucikan diri. Dan kalau Allah Ta'ala tak suka, Allah Ta'ala tak kita benci. Tapi Allah kata la yuhibbullahu jahran minal qaul minal bisu. Allah Ta'ala tak suka kepada perkataan yang jahat. Allah Ta'ala tak sebut benci. Jadi perkataan benci ni bukan daripada kamus Islam. Perkataan benci bukan daripada amalan orang Islam. Sebab tu di sini kalau kita tak suka lah dia tu buat dosa maksiat, betul, tak suka. Tapi benci lah dia tu, tak ada. Kita kesian dia. Maksiat dia kita tak suka, tapi orangnya kita kesian orang tu kerana dia buat maksiat, dia tak dapat hidayah daripada Allah. Macam itulah cara kita, tuan-tuan. Inilah amalan yang diajar oleh Nabi kita, yang telah diwarisi oleh alim-alim ulama kita. Jadi mereka tiada lagi mencintai atau membenci, malah mereka merahmati. Inilah rahmat, kasih sayang, kesian. Kita nak ceraikan isteri kita, kesian isteri kita ni, susah mengandungkan anak-anak kita, susah basuh pakai baju kita. Kita nak minta cerai daripada suami kita, kesian suami kita ni, dah susah payah cari rezeki untuk beri nafkah pada kita. Kita nak halau anak kita keluar, kesian anak aku ni, mana dia nak pergi kalau aku halau dia. Jadi perasaan kasih sayang rahmat tu menyelubungi hati orang yang beriman. Apa yang dapat memberi manfaat kepada kamu? Ilmu tanpa kebenaran. Sungguh Allah telah menyesatkan diri kamu dalam keadaan berilmu. Allah. Kadang-kadang kita rasa kita dah ada ilmu, dah cukup, dah bagus. Tapi kadang-kadang tersesat kamu dalam ilmu kamu. Dan begitulah juga iblis. Iblis ni ilmunya tinggi, Masya Allah, hebat. Sampai malaikat-malaikat semua rujuk kepada iblis apabila mereka nak memohon sesuatu doa daripada iblis. Macam tu hebatnya iblis, ilmu dia, darjat amalan dia, tapi dia tertipu dengan ilmu dia. Macam tu lah juga kita. Jangan kita rasa hebat dengan aku dah belajar tasawuf, aku belajar kitab itu, kitab ini, aku belajar syekh tu, syekh. Jangan. Memang bagus ilmu, tapi kadang-kadang kamu tertipu dengan ilmu. Apa dia? Sebab anda belajar, anda bersembahyang dan berpuasa kerana manusia, supaya mereka menyanjungi kamu, memberi kamu harta mereka, memuji kamu di rumah mereka dan di majlis mereka. Allah telah mentakdirkan buat kamu semua ini berhasil untukmu daripada mereka. Inilah kadang-kala kita ni bila dah belajar, dah ada ilmu, kita rasa hebat. Orang pun puji kita, sanjung kita. Orang pun sayang pada kita. Mana-mana orang sebut nama, wah dia ni lah ustaz ni lah, ni ustazah ni lah, wah dia ni orang baru balik belajar, wah dia ni hebat lah. Kita merasa megah, sedap diri kita. Inilah kadang-kadang kita telah tertipu dengan ilmu yang kita ada. Jaga tuan-tuan. Sebab itulah ilmu ini dia adalah seperti makanan. Tapi kalau makanan itu tak dijaga, makanan itu sendiri akan menjadi racun. Macam sekarang lah, kita makan, habis ustaz kita makan-makan pun pergi test doktor, darah kita, glukos kita naik, kita punya sugar naik, kita kolesterol naik. Padahal aku itulah kau makan, tapi kita tak jaga makan itu. Inilah ilmu juga. Kita ada ilmu, tapi ilmu tu tak ada obatnya untuk supaya menjadikan ilmu tu manfaat. Apa obatnya ilmu? Itulah pelajaran tasawuf. Bila kita ada belajar tasawuf, kita pun rasa rendah diri, tahu apa, aku ni tak ada apa pun, ilmu aku ni tak ke mana pun. Sebab itulah salah satu ulama yang besar, yang hebat, Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, bila dia ditanya oleh seorang, wahai Imam Syafi'i, ilmu kau ni sekarang sampai mana ya? Dia kata ilmu aku ni seperti budak tengah merangkak. Budak merangkak. Dah lama kemudian orang tu datang lagi tanya, hai Imam Syafi'i, sekarang ilmu kau dah sampai ke mana? Dia kata budak tu masih merangkak lagi. Masih merangkak lagi. Mana tawaduk Imam Syafi'i, tak ada apa. Apa ni budak kecil aja. Padahal dia lah imam mujtahid, imam yang dapat berdebat dan hebat
untuk memberikan petunjuk kepada hukum agama Allah Ta'ala. Tapi tawaduk, rendah diri. Uhibbus salihin walastu minhum. Salah satu kata-kata Imam Syafi'i, aku sayang kepada orang salihin, tapi aku bukan dari kalangan mereka. Masya Allah, macam tu hebat Imam Syafi'i. Semayang malam tak tinggal, baca Quran khatam setiap hari, tulis buku pada waktu-waktu malam. Tapi dia mengatakan, aku sayang orang soleh, aku bukan dari kalangan mereka. Kita ni malah tuan-tuan ni, apa pun tak ada. Nak tahajud pun terkejut saja. Ibadat pun tak seberapa. Kita dah rasa hebat. Pasal konon kita dah belajar. Jaga tuan-tuan, ilmu ini juga boleh jadi racun kepada kita. Sebab tu selalu kita minta, Allahumma ya Allah, kurniakanlah kami ilmu yang manfaat. Jadikan ilmu yang kau kurniakan kepada kami akan mendekatkan diri kami padamu ya Allah. Jadikan ilmu yang kau beri pada kami akan membukakan tirai-tirai hijab yang menutupi hati kami. Jadikanlah ilmu yang kau beri pada kami akan membawa kami dekat padamu ya Rabbal Alamin. Jauhkanlah kami daripada ilmu yang tak manfaat. Jauhkanlah kami dari ilmu yang mewariskan riya, wujud dan sum'ah. Ya Allah, kami di mana kami khawatir bagaimana diri kami ini ya Allah. Kami tahu diri kami lemah dan dhaif ya Allah. Kalau Engkau tak tolong kami, tak ada siapa yang dapat tolong kami ya Allah. Kalau Engkau tak bantu kami, tak ada siapa yang dapat bantu kami. Pimpinlah kami, bantulah kami, berilah kami kekuatan untuk menjalani hidup ini dengan apa yang Kau telah takdirkan untuk kami, dengan penuh redha, dengan penuh kami merasa setuju denganmu ya Allah. Jauh daripada segala sifat-sifat yang tidak Kau redai ya Allah. Dengan barakah syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allah telah mentakdirkan buat kamu semua. Jadi semuanya adalah takdir Allah, kurniaan Allah Ta'ala. Kemudian jika tiba maut yang diikutinya dengan siksa, kesempitan dan kesusahan, akan terhalang di antara kamu dengan mereka. Mereka tiada akan dapat membantu kamu apapun. Kita rasa megah hebat diri kita dengan ilmu kita. Besok nak mati, orang yang kita rasa megah dengan mereka yang memuji kita, tak ada satu pun yang dapat tolong kita. Dan apa yang anda dapat dari harta mereka itu akan dimakan oleh orang lain. Padahal balasan siksanya dan hisabnya akan ditanggung oleh kamu. Kita mengumpul harta dengan ilmu kita. Kita mencari harta dunia. Harta dunia kita pun akan ditinggalkan. Anak cucu kita pula merebut. Kita apa yang dapat? Tak dapat apa-apa melainkan amal yang soleh, yang ikhlas pada Allah. Allahu Akbar. Wahai orang yang membelakangi Allah. Kita berhentilah di situ tuan-tuan. Wallahu a'lam. Ya, para jemaah yang inginkan kitab ini ada dijual di meja 2 ya. Jadi mungkin tuan-tuan dan puan yang belum ada lagi dan ingin mendapatkan senaskah, bolehlah dapatkan daripada meja di luar insya-Allah. Jadi mudah-mudahan dapat kita baca dan menjadi rujukan kita insya-Allah. Ya tuan-tuan dan puan jangan lupa bahawa tanggal 8 April pihak kami MHDS akan mengadakan majlis Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Habib Syekh di Singapore Expo. Kalau ada para jemaah yang ingin memberikan sumbangan, kami sangat-sangat mengalu-alukannya. Dan insya-Allah tuan-tuan dan puan rahimakumullah, buat masa ini kita tak ada apa-apa majlis lagi selepas ketiga. Insya-Allah kalau ada apa-apa akan kita maklumkan. Maaf sajalah tuan-tuan dan puan, penyampaian saya mungkin tersilap kata, terkasar bahasa, tersilap perasaan. Benar-benar sudah kata Allah. Salah silap dari kelemahan saya dan kebodohan saya. Marilah sama-sama kita beristighfar, mohon ampun daripada Allah Taala. Astaghfirullahaladzim. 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 Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.